Cik dia cok. Jangan lupa apa kan Nisa tika. Kalau si dia si. Hello, sabar deh ho. Abang tak habis jengka pakai bolin. Tunya hi kalau ini utuh, kacau utuh. Puri kan ni dua hin. Kayak asi alu sak hin. Si kalau ini siem hin lah. Sabar juga puri wakil kan lah tuhan hin. Iti kini kacau nun an ni ada. Kini hirup siapa paper dia akan kecik banting. Hat hat ini hanya dia hat lor. Yang ni lor dapat di. Cak cunya masang aju. Cantat. Alu sak himal caga tahu tu nak. Hai bol tang boy. Hai. Tung kia hat muang lah. Tung kia ni lor di. Anu dong nak. Anu sakkan sobi api di boy. Ini tempat kat sobi api ni nak. Sobi tak mau cakap je. Kenapa? Aku patah ya. Kenapa puri? Tante, kau ada tak? Tante, nak tak? Like, boleh tak like? Like, share. Okay. Like ya. Mana tu? Rock, paper, share. Rock, paper, share. Rock, paper, share. Eh. Silval meyo tena. Nela ra kai pham. Kita ra kai. Na. Kau kan dia. เล่นแต่เล่นแต่เตี้ยจุ๊บวันนี้เราอย่างว่าเตี้ยเต็มจุ๊บฮ่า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 ฮ
ไปเลยเด้อไปเลยเด้อนี่อะไรกันอ่ะมาอันสวกไอ้กระบาดเนี่ยใจดังเอ๊ะๆๆอืมนี่อะไรเนี่ย Thank you.
rock, paper, shear. Dangerous lady khat Kota Ji mama to papa aja tu nang aja ji Mangkan ke suami pi dia
你别笑。Kita kan dia ada tanya. Apa? Kau mau yang lep? Jika bujuk lep dia. Hahaha. Yang kena ni. Kecil dah tak ada. Kecil ni tu. Kalung si biat siat yang kecup lau tak? Gracias.